Okay. Ito makanan ng nasi. Ang makanan nasi, kegunaan niya. Rupai laut ini khasiat dia banyak. Memberi tenaga kepada kita lah. Tenaga dan khasiat-khasiat yang lain. Tenaga-tenaga yang lain. Yang ini pula? Ini berapa? Ini minuman rumpai laut perasa kiwi. Khasiatnya boleh mengasihatkan, menghilangkan bau, kencing manis, dan memberi tenaga dan sel-sel di dalam badan kita, untuk sel-sel tubuh badan kita. Oke. Okay.